Arif, tadi kita tengok dalam ulasan di TV juga, dalam tempoh 20 minit tu nama Arif tak ada disebut langsung. But then bila you berjaya menghasilkan jaringan, you seolah-olah dapat macam moral booster. What happened to 20 minutes? First 20 minutes. Memang saya selalu tengok ke bot, tengok 6 minit ke apa, saya tak sentuh bola lagi. Macam saya cakap lah, saya kena sabar je, passion untuk dapat ke bola. Sebab saya sentiasa letak dalam kepala saya everything untuk dapat. Saya fikir macam tu, so rezeki peluang akan datang nanti. So coach tadi pun ada mention, masih ada ada peningkatan, perlu Arif perlu tingkat lagi. So masih lagi ada certain level. So adakah kata-kata nasihat coach tu akan bagi Arif satu pembakar semangat untuk terus maju lagi? Ya, coach Tano selalu memberi semangat kepada saya semasa training, dan dia sentiasa memberi motivasi kepada saya untuk disuruh saya sentiasa tingkatkan prestasi dan bermain di posisi lain-lain, bukan di saja winger, dan dia disuruh saya belajar main di forward striker. Ya, dia selalu memberi saya semangat dan sentiasa memberi dorongan dan tunjuk ajar kepada saya. Arif, tadi selepas first half, selepas awak berjaya masukkan 3 jaringan, ada perbincangan kecil antara awak dengan coach. So ada option di situ, coach cakap sama ada awak nak teruskan apa yang awak dah buat dalam first half ataupun awak ada benda lain. Mungkin awak boleh detailkan sedikit lah perbincangan kecil tu. Ya, saya pun tak tahu perbincangan coach. Dan take off, saya bermain macam biasa dulu mula-mula. Dan dalam minit 60, 70 sampai 80 tu saya dah ke tengah sikit. Saya bagi Matthew Davis pergi ke kanan sebab ialah semua orang tahu bila saya keluar semua orang mark. So saya bagi peluang ke ruang untuk Matthew Vigo dan saya masuk ke dalam jadi striker. So kejadian BJ tu bila dikeluarkan bari kebebasan pada Arif untuk gerak, because BJ ni tahu Arif pernah bermain bersama di JT, so dia tahu baca. So bila BJ tak ada tu, okey, ini peluang Arif untuk ni. Bagi saya dalam bersepak ni tak kisah siapa jaga BJ ke, dia semua player penting. So saya tak kisah siapa yang jaga saya, yang penting saya cuma bermain memberi yang terbaik pada game malam ini. Arif ada umur 21 tahun, mencapai prestasi setakat ni dan menjadi idola kepada kanak-kanak yang bermain bola di luar sana. Macam mana awak nak hadapi tekanan tu, sama ada bagi lebih semangat atau akan bagi tekanan? Okay, itu saya biasalah penyokong atau budak-budak mengharapkan sesuatu daripada saya. Tapi bagi saya, saya hanya budak muda yang kena belajar dalam bersepak banyak lagi. Saya sentiasa belajar daripada pemain senior di Johor atau di skuad kemasaan. Saya respect kepada dia orang untuk bermain bola, dan saya dapat belajar daripada dia orang lah. Yang macam Jordi Ahmad, pemain experience di liga-liga Europe, dan import-import semua, Germany, Johor, Brasley, Paxson. So di situ saya dapat belajar. Bukan lesen untuk pergi belajar? Bukan, sebab saya pun tak mengharapkan apa-apa. Saya, ya, kalau dia nak mengidolakan saya, tak apa, sebab saya tak suruh dia mengharapkan lebih daripada saya lah. Sebab saya hanya kerja saya bermain bola tu je. So proses pembelajaran tu tidak akan berhenti sampai pencen lah? Sebab dalam bola sepak ni banyak game lagi saya akan bermain. Sebab umur saya baru 21. Yeah. So banyak lagi saya kena belajar. Tak boleh rasa puas hati dan bangga. Betul. Yang kita rasa kena perlu kerja keras, itu lebih penting bagi saya. Okay. Alright. Okay. Thank you. Okay.